Selamat datang ke episod Borak Gadget terbaru. Dalam episod baru ini, okay, kawan kita Jeremy datang menjumpa saya. Kenapa? Sebab dia kata dia nak beli smartphone baru. Ya, saya nak tahu daripada Jason phone apa yang terbaru, yang tercanggih, yang boleh saya dapatkan. Sebab saya nak phone baru. Okey, boleh. Tapi sebelum saya bagi tahu apa cadangan saya, makanlah egg tart dulu. Boleh? Ambil. Silakan. Silakan. Egg tart satu. Makan je. Sedap ya, terima kasih. Makan. Sedap. Tak makan dulu. Tak apa, you makan je. Okey, Jeremy. Bagi tahu saya, apakah ciri-ciri pertama yang anda carikan untuk smartphone terbaru 2019 yang you nak belikan? Phone mestilah cantik kan? Cantik. Saya perlukan, bukan nak, saya perlukan phone yang ada design yang cantik dan canggih. Cantik macam Siti Nurhaliza. Yelah, kalau Allah dah bagi sedap mata memandang ni, so kita kena jagalah. Apa-apa pun kena jaga. Saya syorkan VIVO S1 PRO ataupun S1 PRO terbaru, okey. Nampak dia punya design ni sangat cantik. Di belakangnya ada berwarna fancy sky, okey. Sebenarnya warna dia macam langit yang ada pelangi. Betul. Tengok warna dia bersinar-sinar macam Dia tu. tukar-tukar colour. Bertukar-tukar warna, nampak. Lepas tu dia punya panel kamera ni, benda ni ada sistem kamera 4 biji. 4 biji. Lepas tu dia punya design, diorang panggil dia diamond design ataupun design berlian. Cantik tak? Okey, lepas tu dia punya screen ni 6.4 inci tau. Super AMOLED. Okey, suka tak phone ni? Dia punya design cantik. Cantik kan? Cantik. Makanlah egg tart. Lagi ya? Lagi. Nasib baik saya lapar. Sedap ah? Makan. Kasih. Tak nak makan ke? Tak apa. Okey. Betul. Kita cuba tengok Jeremy boleh makan berapa egg tart dia. Banyak. Sedap ini berdiri. Sedap. Makanlah. Tolong sumbatkan cepat sikit. Okey, smartphone yang you nak carikan, apakah ciri-ciri yang seterusnya yang penting untuk anda? Ciri kedua mesti boleh ambil gambar yang cantik. Selalu ambil Instagram posing. Apa Instagram you, cepat bagi tahu dia orang. JERESAYS. Pergi tengok dia punya Instagram sekarang. Tengok macam mana dia posing, okey. Disebabkan anda suka mengambil gambar, I syorkan you VIVO S1 PRO. Sama sebab dia punya ni memang terbaik. Tahu tak kenapa? Kenapa? Sebab dia punya kamera belakang ni ada 4 biji. Kamera utama dia 48 megapiksel tau. Ada lagi kamera ultra wide angle, kanta luas. Lepas tu ada kanta portrait. Lepas tu ada kanta bokeh. Banyaklah kamera-kamera di sini. Selain daripada itu, kamera selfie di depan ini, 32 megapiksel. Wah! 32 tau, terbesar di pasaran sekarang. Apa khabar semua? Ini adalah video selfie daripada kamera 32 megapiksel VIVO S1 PRO. Inilah rambut baru saya. Cantik ke? Cantik lah kamera ni. Suka? Saya suka lah. Pergi dulu. Tahu tak kenapa? Kenapa? Kalau suka makanlah egg tart. Lagi ya? Makan lah. Tapi tak apa, you tetamu kena makan banyak sikit. terima kasih ya. Makan. Terima kasih. Sedap. Sumbat cepat. Masukkan semua kat mulut. Sedap ni. Ciri ketiga. Okey, ciri yang ketiga, saya perlukan phone yang ada storan yang banyak. Sebab saya suka ambil gambar, nak video, nak simpan gambar semua kan. So phone apa? You kena ambilkan VIVO S1 PRO. Lagi Vivo ni. Sebab kenapa? Kenapa? Sebab benda ni ada 8GB RAM, So you nak main game ke, you nak tengok Instagram ke, apa-apa pun boleh. Lepas tu you suka ambil gambar, video semua kan. Ada 128GB storan dalaman. Semua gambar dan video you boleh masuk ke dalam phone ni tanpa delete. Tak payah delete. Simpan makan semua. je. You tak payah pergi tandas, tak payah berak. Suka. Makan egg tart. Makan lagi ya? Makanlah. Saya tak ada 128GB, saya tak boleh store lah. You tak respect saya. Okey, saya makan. You tetamu tau. You datang sini, you kena makan egg tart. Tolong saya.
Phone S1 Pro ni sudah ada design yang cantik, ada kamera yang best, betul, ada storan dalaman dan juga RAM yang banyak, okey. Apa lagi Jeremy mau? Fungsi-fungsi keselamatan mesti ada. Keselamatan? Saya kan banyak video, banyak gambar, tak nak orang tengok. You ada video apa lucah? Tak ada, tak lucah. Video gambar bogel? Tak ada. Vivo S1 Pro ni ada ciri keselamatan untuk you, okay? Sebab you boleh unlock phone ni menggunakan face unlock di sini ataupun fingerprint scanner ataupun pengimbas cap jari, okey. Yang sangat cepat biasa tunjukkan. Macam ni je. 1 2 3. Nampak? Bestnya. Best. Tahu tak apa lagi yang laju? Apa yang laju? Kecepatan anda menghabiskan iktat ni. Ambil lah. Tapi Tak apa, ambil je. betul ke? Betul. Makanlah. Sedap. Sedap lah. Sedap you. Sedap, sungguh sedap. Kenapa you nangis? Tak suka saya punya iktat. Sedap sampai saya nangis. Kegembiraan tidak terhingga. Bagus. Pergi ambil ikan lagi. Apa ciri yang you nak lagi? Jeremy suka main game. Jadi phone yang saya belikan mesti dapat bertahan lama lah. Tahan lama lah. Ada bateri besar lah. Bateri besar, sebesar mungkin. Macam saya punya. You punya apa? Saya punya lah. Berdasarkan apa yang dicakapkan, saya boleh showkan Vivo S1 Pro ini. Sebab kenapa? Sebab benda ni ada bateri 4500 mAh. Kalau you tak cukup bateri tak apa, sebab ni ada fast charging tau. Dual engine fast charging. Engine berkembar. Masa you cocok je kat bawah ni, benda tu akan charge. Nampaknya semua ciri yang saya nak ada kat phone ni. Jeremy, cuba teka dengan smartphone yang ada banyak-banyak ciri yang hebat ni kan. Harga dia berapa ya? Lebih kurang RM2,000. Tak payah RM2,000 lah. RM2,000 kenapa? Beli kereta ke? RM1,600. RM1,600? Betul tak? Wow, berapa ektat you nak beli? 1,600 ektat. RM1,400 mesti betul. 1,400? Salah. Harga dia 1,199 sahaja. Nani? Dengan harga yang berbaloi ini, anda akan dapat smartphone yang terbaru ini. Dengan desain yang cantik, skrin 6.4 inci, Super AMOLED, kamera 48 megapiksel, selfie 30 megapiksel, fast charging, bateri besar dan sebagainya. Ciri yang saya paling suka harga dia. Harga dia, ciri paling best kan? Paling best punya harga. So tunggu pergilah beli. Okey, itu saja borak gadget yang terbaru. Okey, kita tolonglah Abang Jeremy ni smartphone apa yang patut dia belikan. Okey, kalau you suka, sila langgan ke channel ini untuk banyak-banyak video lagi pada masa depan. Kongsikan video ni kepada kawan-kawan anda. Okey, dan ikuti saya smashpop di Instagram dan Jerses di Instagram. Jumpa anda di video seterusnya. Yo.